Baik, dan kepada anda semua boleh ikuti perincian mengenai bajet 2016 di astroawani.com. Dan Zul, ketika merumuskan pembentangan bajet 2016, Datuk Seri Najib Tun Razak ada mesej dia tersendiri. Apa mesej itu? Dia mengingatkan semua pihak bahawa Malaysia telah dapat macam-macam pengiktirafan di peringkat antarabangsa itu. Dan justru kata Datuk Seri Najib, jangan susah hati mengenai masa depan negara. Pelbagai pencapaian telah kita raih. Antaranya yang terkini, kedudukan Malaysia dalam laporan Daya Saing Global 2015-2016 oleh World Economic Forum melonjak dua anak tangga kepada kedudukan 18 daripada 140 negara utama ekonomi dunia. Kepada rakyat sekalian, usahlah berbimbang-bimbang dan bergundah-gundah. Jelas sekali dengan rekod pencapaian yang cemerlang, antaranya yang telah saya tuturkan di awal ucapan tadi, maka letakkanlah keyakinan, taruhlah harapan bahawa inilah kerajaan yang boleh dibergantung harap demi masa depan hari muka anak cucu dan keturunan kita.